Puri, selamat right. pengantin baru. Thank you, thank you, thank you. Atas kemenangan di FFM. Yeah, double thank you, thank you. Okay. Kalau Puri diberi peluang untuk pilih sama ada Hollywood atau Bollywood, mana yang pilih? Okay, yang pertama Puri nak try Bollywood dulu. Kan? Muka dah ada kan? So Puri nak try Bollywood dulu. Kalau ada rezeki lebih, baru Puri try Hollywood. Kalau diberi peluang untuk mengarah filem pula, filem macam mana Puri nak? Filem macam mana? Okey, filem yang tak, yang jarang-jarang orang buat lah. Contoh dia, contoh dia macam akal tapi muka biasa je. Dia bukan macam bukan. Nice, nice. Kan? Dia macam okey, lagi satu watak. Lagi satu filem mengisahkan seorang bapak. So kat situ dia banyak benda yang kita boleh. Tapi yang pasal bapak tu dia serius ke, komedi ke? Serius of course. Sikit dia lah. Lebih kurang macam itulah. Cepat. InsyaAllah. Tapi buat masa sekarang ni belum pernah terfikir untuk menjadi seorang director. Cuba share satu pengalaman unik Kodi sepanjang lakon. Yang unik atau kelakar? Pengalaman? Okey, pengalaman unik. Bagi Kodi semua unik, tak apa. Yang itu first film Kodi. First time Kodi first film. And then first berlakon dengan pelakon-pelakon power. So semua unik lah. Of course semua unik. Lepas tu film Skinhead yang pertama. So itu yang paling unik sebenarnya. Ada apa-apa kejadian tak sepanjang nak syuting? Okey, kejadian sepanjang syuting, kejadian pelik-pelik tak adalah, tapi kejadian happy go lucky banyak. Sebab kita kena berlakon dengan real skinhead kan. So bila real skinhead, so dia punya semangat tu lain. So itu yang unik, yang paling best dia itu. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Doakan Kodi yang baik-baik. Semoga anda semua support industri filem Malaysia. Thank you. Dah habis dah Ina. Okay.